Wih, besar ngeri. Anaknya tipis.
Astagfirullah. Allah. Lepas-lepas terus, 2 kali lepas dah. Wah, ini babu nih. Mak, bawa jalan. Besarnya nih. Ini dibawa jalan terus. Oh. Sejauh tuh sampai nanti ke sana nih. Tidak berhenti dia nariknya. Iya. Duh. Tangan udah lepas ya. Wih, besar nyari. Anaknya tipis. Bagus noh.
kecil. Alah, lepas lagi. Itulah tahu, 3 ekor lepas ini. Ah, ah. Itulah bagus tidur tadi kan.